Saudara Muhammad Haziq merupakan putra sulung daripada 4 adik-beradik bagi pasangan Encik Rahman dan Puan Mikhailul. Dilahirkan di Pulau Pinang pada 15 September 1997, bercita-cita ingin menjadi pakar kanak-kanak. Pencapaian akademik beliau ialah UPSR 5A dan PMR 8A. Pencapaian kurikulum, tokoh murid terbaik kepimpinan 2009, murid terbaik keseluruhan pertama 2010, anugerah kualiti tingkatan 1 pertama 2010, murid terbaik keseluruhan kedua 2011, lencana gemilang emas akademik 8A 2011, anugerah KRK dan KAA PMR 2012 8A, siji penghargaan PMR 2012 8A. Pencapaian kurikulum, kelab renang ombak tahap pertengahan 2008, ketua murid program Toko Namin City Student International Exchange dijemput, pengerusi kelab bahasa Inggeris 2009, pengerusi kelab catur 2009, bendahari pengangkat 2009, pertandingan GMAT tahap 2 PPD 2009, pertandingan catur MSST 2009, kelab taekwondo, kelab badminton Persatuan Bola Sabit Merah, pertandingan bicara bagi ramah PPD 2012, khusus pembimbing gerakan sebaya PPD 2012 dan kelab sejarah PJK 2013. Jawatan yang disandar, Ketua Pengawas 2009, Ketua Pengawas Tingkatan 1 2010, Ketua Pengawas Tingkatan 2 2011, Ketua Pengawas Tingkatan 3 2012. Moto beliau, tidak ada yang mustahil bagi orang yang berani mencuba. Majlis Sekretariat Hormatnya menjemput penerima anugerah murid terbaik Gemilang Emas BMA 2012. Saudara Mohon Haziq Rahman bersama Ibu Bapa untuk menerima anugerah.